Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar membuat doodle dan animation menggunakan PowerPoint. Jom ikut saya. Okay, doodle and animation. Okay, jom ikut saya. Dan kita akan buat yang kedua, iaitu freehand. Okay, new blank slide. Okay, untuk yang freehand ni, kat tab atas ni menggunakan draw. Yang ini hanya boleh digunakan dalam Microsoft PowerPoint 2019 dan 365 sahaja. Okey, untuk teknik yang kedua, anda perlu menggunakan stylus pen, sama ada internal ataupun external. External banyak dijual di pasaran seperti Shopee, Lazada. Boleh cari external pen stylus ni lah. Okey, untuk internal Surface Go, Surface Pro atau Apple, ataupun mungkin ada tab ataupun laptop lain yang menggunakan internal pen. Kalau guna internal pen lebih mudah lah, sebab dia terus touch, terus dia boleh tulis. Okey, kita akan gunakan tab yang keempat, iaitu draw. Okey, anda klik draw. Saya akan pilih mata pensel. Pensel, saya akan gunakan satu warna. Okey, boleh pilih ketebalan di sini. Saya akan pilih yang paling tebal dan akan saya pilih warna hitam. Dia ada dua cara. Okey, kita akan lukiskan gambar apa saja di atas canvas ni. Kita akan pilih warna hijau lah. Hijau. Okey, anda boleh lukis apa saja di atas canvas ni. Okey, depends. Okey, kita akan animate gambar ni. Okey, kita tekan animations. Kita select ni. Kita akan replay. Okey, dia keluar gambar ni secara serentak. Kita tak mahu dia keluar secara serentak. So, kita akan tekan dekat sini, kat start ni. After previous. Okey, kita tengok dekat animation panel. Okey, bila dia after previous, dia akan lukis ikut dia punya step lah. Okey, kita akan animate benda ni. Kita akan setting dia after previous. Okey, kita try animate Okey, kita tengok dia punya step dia. Lukis grass dulu, dia punya daun dan bunga ikut warna. Okey, mana yang tak ada tu kita boleh erase ataupun remove. Okey, kalau dah okey, dia punya duration tu ataupun kita boleh pendekkan sikit sebab dia mungkin terlalu panjang. Kita lajukan sikit. Okey, kita lajukan sikit lah.
satu saat. Okay, so kita dapat dah freehand kita punya animation. Okay, cara yang kedua, teknik freehand juga, ialah kita akan guna pencil drawing juga, tapi kita akan guna satu warna, iaitu warna hitam. Okay, kita akan lukiskan satu gambar di sini. Okey, kita lukis gambar ni gunakan pensel sahaja dan kita akan animate benda ni. Gambar ni kita akan animate, tapi kita tak nak animate dia secara serentak. Dan okey, tengok ni apa gambar ni. Okey, kita kena remove yang tak perlu Okey, memandangkan gambar kita ni dia group, kita tengok dia punya play dia macam mana, dia punya step. Ok, so kita akan pergi dekat shape format ni, kita ungroup, kita tak nak dia by grouping lah. Ok, so sekarang saya nak warnakan dia. Ok, tekan shape outline, pilih line yang kita nak warnakan. Okay, pilih warna yang sesuai. Contoh kat sini saya nak warna hijau, yang sini pun warna hijau, dan sini mungkin warna brown ke warna coklat, sini pun sama. Okay, dapat dah warna tu. Okay, ini menjimatkan masa sedikit lah. Kita lukis dulu baru kita warna kemudian. Kalau tak, kita akan pilih warna dulu dan kita akan lukis. Ada dua teknik untuk freehand. So kita tengok dia punya animation. Kita boleh groupkan dia. Okay, ini kita groupkan. Kita boleh groupkan. Kita nak groupkan pokok ni dulu, daun pokok, dahan pokok ni. Select dia, kita group dan kita animate. Ok, set animation. Kita pilih after previous, kita pilih yang pendek sikit. Okey, dan kita akan dapatlah animation yang pertama ni untuk daun dia, sebab tadi yang kemudian sekali yang keluar ni dia punya daun kan. Okey, kita groupkan dia. Okey, sekarang kita nak animate dia punya batang pokok ni, tapi kita group dulu dan baru kita animation dia. Okay. Tapi kita pilih after previous. Okay, selepas keluar yang ni, dan kita akan pendekkan duration dia menjadi 1. Okay, kita tengok dia punya animation dia. Okay, susunan dia akan menjadi beginilah. Okay, yang ni kalau terlebih kita boleh gunakan eraser dekat sini. Pilih point eraser. So kita akan padam gambar tertentu lah. Kalau kita pakai stroke, dia akan pilih ni lah, gambar banyak nanti dia nak kena padam. So dia akan dapat gambar macam ni. Ok, clear balik semula. Ok, kita dapatlah gambar yang okey sikit lah daripada yang tadi yang terlebih kan. Ok, kalau tak bercantum ni kita boleh cantumkan, tapi kita boleh buat kemudian. Ok, ini adalah dua cara freehand. Satu siap warna, satu lagi satu warna dan kita warnakan kemudian.